Lawan dengan
Duduk kiri. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Siapa ni tu? Duduk kiri. Oh Allah, kena ketah aku. Aku tak boleh seluruh. Ready, dah. Alright, first bay, up. Show your bay, down. Chessboard. Chessboard. Orang malang. Orang lagi, orang pun punya lama. Tarik tu kan nak tenang. Tak tenang lah. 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 Tu pun tenang weh. Ya, dia tak tenang lah. Tak boleh kan. Tak tenang kan. Video kan. Video empat lah. Draw. Pak Mestor bagi. Pak Mestor beli, lepas tu dia tak boleh guna. Dia tak dapat pakai. Dia pakai, tapi dia nak bayar cash tak boleh. Nak bayar insurans. Tak kan? Tidak nak tengok apa kamu lah. Apa? Tengok tu. Kalau set tu, tanya tu dia tu. Dia bola macam relevan. Dia
Bilal, silap. 3, 2, 1, shoot. Tendang. Asal dah tu memang risiko pun. Tapi dah tak ada tukang tu. Tak tahu, tak ada korang. Tapi oh, yang main gacor tu best lah. Gacor lah. Kalau mesin tu tu style. Oh ni buat macam ni, saya buat macam ni. Tu buat anjah lah kan weh. Okay. Down. Charge what? Dia dah tetap
Habis ke Allah dah tadi. Lawan dengan Mam mula-mula tu memang tak boleh pun dari tepi. Aku lambat lawan. Tak apa ah. Kita tengah jual lain ni. Ha, nanti masuk lain. Tak. Ada belum putih tak? Okay, belia ada. 3, 2, 1, shoot! Jangan dia ke dress ko. Dah tak terang lama tak main. Bang,
Dia pun tak nak buat ni. Dia pun tak nak buat ni. Dia lawan di rumah dia tak ada umen. Main tadi dia daripada game. Tahu dia rasa. Tak tahu. Cok nak dia main. Memang macam dia. Saya apa ada dua tadi dia? Anak pun tinggal tu. Oh, komputer itu ada komputer punya bulan. Oh, draw, draw. Tengok, hey, shoot. Final 1-2. B yang ke satu. Yang ke satu. Ready. Kalau-kalau balik. Ha? Alright. Tengok. Ready. 3, 2, 1, go shoot. Siapa? 3, 2, 1, go shoot. Yeah, bagi menang. Bagi menang free je apa? Hey, aku tak hitam. 5. 3, 2, 1, go shoot. Kamek. Oh. Ha, tengok siapa kuat ni. Tadi test dah tadi. Tadi test dah. Tak ada yang jahat ni. Baru jahat ni, tiba-tiba dah, hantar tu, lecok. Mesti dia rung. Hantu kayu. Apa buku? Sama, beti sama. Beti sama. Beti sama, bearing bersama. Layer yang lain. Haa, layer yang lain. Oh, mana kok? Oh. Dotel tadi tu. Dia tengok kumpul, dia tengok kumpul. Buku? Buku? Oh, buku? Buku? Ha ha ha.